Dah bangun tu, kenapa tak terus kemas katil? Takkanlah hari-hari Mak nak pesan, nak bebel kan Kak Rudy ni? Rimaslah macam ni. Nak pergi kerja tu kan? Ha? Tak boleh pakai baju elok-elok sikit ke? Asyik pakai t-shirt aje. Tak ada baju elok ke? Potonglah elok-elok sikit. Besar macam tu. Elok-elok. Dia tampak seluar tu. Laju-laju tu nak makan pergi mana tu? Makan gelojoh. Bunyi-bunyi. Ha? Sampai jiran sebelah boleh dengar. Makan tu elok sikit. Sopan sikit makan. Rudy. Rudy tak rindu kat Mak. Rudy rindu Mak tak? Rindu Mak. Setiap hari Rudy rindu Mak.